Jadi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam cikgu. Cikgu Afandi, Cikgu Afandi dah berada di talian. Ya, saya sini cikgu. Cikgu Afandi. Cikgu. Mungkin kita ada masalah connection ya. Cikgu Afandi, assalamualaikum. Waalaikumsalam cikgu. Apa khabar Cikgu Afandi? Alhamdulillah sihat cikgu. Sihat, sihat alhamdulillah. Allah Akbar, Cikgu Afandi, masya-Allah lamanya tak tengok. Semoga sihatlah hendaknya ya Cikgu Afandi. Sihat, sihat alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Baiklah Cikgu Afandi, kita berada di Zoom meeting kali ini adalah untuk sedikit sesi bimbingan dan pementoran lah. Betul, seperti betul. Yang kita dah tetapkan, dah janjikan pada hari itu ya. Baiklah Cikgu Afandi, kalau Cikgu Afandi sudi nak teruskan dengan sesi kita pada hari ini, saya nak terangkan pada Cikgu Afandi yang saya selaku guru penolong kanan satu sekolah kita. Betul. Dilantik terus secara tetap dan mutlak. Merasa bertanggungjawab lah untuk membantu Cikgu Afandi mengatasi isu ini. Betul cikgu. Ya. Metod yang saya akan gunakan untuk coaching kita pada hari ini adalah GROW. Kalau Cikgu Afandi sedia maklum, dalam TS25 antara metod untuk bimbingan dan pementoran yang dicadangkan pada kita adalah GROW ataupun GROW. Jadi dalam siri GROW ni, saya akan bertanyakan beberapa soalan lah yang terjatuh ke dalam empat kategori. Jadi saya harap Cikgu Afandi bolehlah menjawab dengan tenang dan yang penting jujur terhadap diri sendiri. Boleh Cikgu Afandi? Jujur ya? Boleh. Cikgu Fandi boleh ya Cikgu Fandi? Boleh, boleh, boleh. Alhamdulillah. Tabarakallah Ta'ala. Okey. Kalau Cikgu Fandi dah sedia, kita mulalah. Okay. Kita mula ya? Boleh, boleh, boleh. Okay, kita mula, kita mula. Baiklah Cikgu Fandi. Saya diberitahu berikutan pandemik COVID-19, KPM telah meminta agar pihak sekolah melaksanakan pengajaran dan pembelajaran rumah PDPR. Namun, saya mendapat maklum yang salah seorang daripada ketua bidang ataupun ketua panitia yang berada di sekolah kita berhadapan dengan masalah ketidaksediaan untuk melaksanakan PDPR, dan saya ambil maklum bahawa salah seorangnya adalah Cikgu Afandi sendiri. Betul cikgu. Apa betul Cikgu Afandi? Betul cikgu. Betul, betul. Jadi hari ini saya akan simulasikan satu sesi bimbingan dan pementoran ya Cikgu Afandi untuk membantu cikgu menyusun strategi. Kenapa saya merasa tanggungjawab cikgu? Semenjak saya fikir sekarang ni cikgu. Baiklah cikgu bersedia cikgu? Sedia, alhamdulillah. Sedia. Kita mula ya. Mula, mula, mula. Soalan saya yang pertama cikgu. Cikgu, apakah yang cikgu hendak capai daripada sesi coaching kita pada hari ini? Sila cikgu. Benda first yang saya nak capai daripada sesi coaching kita pada hari ini adalah cikgu adalah untuk kembali bermotivasi. Oh. Kembali bermotivasi. Jujur, saya tak ada motivasi mengajar PDPR. Tak sama cikgu, tak sama. Jawapan yang menarik sekali cikgu. Dahsyat. Apa yang cikgu nak ubah sebenarnya? Cikgu? Mic. Okay. Apa yang cikgu nak ubah sebenarnya? Yang saya nak ubah cikgu adalah momentum saya sebagai seorang cikgu yang dulu passionate tapi bila-bila PDPR, boom! Hilang cikgu, hilang.
hilang macam tu cikgu. Rasa tak sama feeling mengajar. Jadi cikgu Afandi, apakah pula keputusan ataupun result yang cikgu Afandi cuba nak capai? Saya nak diri saya kembali merasakan sesuatu ketika saya mengajar cikgu. Saya nak kembali bertenaga, bermotivasi. Saya nak rasa sama PDP. Dan apakah PDR pula benefit atau manfaat yang cikgu nak cuba capai daripada goal cikgu ini? Saya dapat jadi diri saya kembali cikgu. Uh-huh. Saya dapat jadi diri saya kembali. Oh, jadi cikgu yang menjiwai rasa kependidikan dalam diri saya tu cikgu. Dahsyat cikgu. Dahsyat. Itulah yang sebaiknya cikgu. Itulah yang sebaiknya. Soalan saya seterusnya cikgu, apa yang berlaku sekarang? Dan what is the effect or result of this? Apakah kesan daripada apa yang berlaku sekarang? Terangkan cikgu. Cikgu, apa yang berlaku sekarang, PDPR ni agak menyekat saya untuk saya bagi sepenuhnya cikgu, untuk I give my full potential cikgu. Itu yang berlaku cikgu sebenarnya. Gitu cikgu. Ya Allah. Itu yang berlaku cikgu sebenarnya. Jadi perubahan tu, perubahan tu buat saya rasa tak dapat. So apakah yang, what is working well right now cikgu? Apa yang cikgu rasa menjadi sekarang? Terangkan cikgu, terangkan. Take time cikgu, take time. Apa yang saya rasa menjadi sekarang ni cikgu adalah apa yang saya mampu pula sedikit sebanyak. Itu je, ada kelas sekali-sekala. Tapi saya tak dapat nak pergi ke luar rumah seperti biasa cikgu. Tak dapat. Susah saya nak call. Betul. Ya Allah, ya ampun. Betul cikgu, betul. Saya faham, saya faham. Betul, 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 betul. Okay, cikgu, soalan saya seterusnya. Have you already taken any step towards your goal? Ada tak cikgu ambil apa-apa langkah yang sekarang ni untuk cikgu capai goal yang cikgu nyatakan tadi? Ada tak cikgu sembarang apa-apa? Ada. Apa yang saya buat, tengok balik pula. Saya tengok balik ceramah-ceramah motivasi. Ya Allah. Cikgu-cikgu yang terbaik amalan saya cuba follow up diorang balik cikgu. Tengok dapatkan inspirasi daripada diorang cikgu. Jadi kenapa cikgu masih tak capai goal cikgu lagi? What do you think is stopping you right now cikgu? Right now cikgu, yang semua tadi tu panduan. Tapi macam mana kalau diri saya sendiri yang menolak benda tu cikgu? Pula ya cikgu, panduan pula. Kalau ya tak, Allah, panduan 1001 pun kalau dia tak dapat, tak dapat cikgu. Macam menaik kuda minum air, kalau dia tak tahu dia takkan minum punya. Susah ya Allah. Susah. Okay cikgu, what do you think you need to do next? Saya jarang speaking cikgu, tapi kali ini saya speaking. What do you think you need to do next? Saya rasa saya kena consult, jumpa kawan-kawan yang masih bermotivasi. Macam cikgu Sarul. Betul, betul, betul. Tinggi. Sampai sekarang masih lagi. Ya Allah. Saya kena jumpa orang. Tanya perasaan. Nak dapatkan positif, baik, vibe tu semula cikgu. Itu yang saya plan lah cikgu. Saya rasa yang saya boleh buat sekarang ni. Dan cikgu, what would happen if you did nothing? Cikgu, apa yang berlaku cikgu kalau cikgu tak buat apa-apa? Cikgu, saya akan turun, turun, turun. Lama-lama akan hilang cikgu. Ya, hilang
tak ada motivasi, hilang, akan hanyut di telan zaman. Kalau saya macam ni terus menerus cikgu. Kasihan murid. Kasihan murid. Okey cikgu, kita tahu ini satu isu yang besar, masalah yang besar. Tak dapat nak cerita seorang-seorang cikgu. Betul. Jadi soalan saya seterusnya ni cikgu, saya nak cikgu fikir, siapalah yang boleh bantu cikgu dalam isu ini? Kawan-kawan saya cikgu. Geng-geng cikgu kat SK, SK Pontian tu. Power. Betul? Bermotivasi semua. Aura dia berbuat-buat. Allah. Saya kena link up dengan dia. Jumpa banyak. Dapatkan aura tu balik. Betul. Kesian murid cikgu. Okey cikgu, kita sekarang berada di 4 soalan terakhir cikgu. Dalam pada ini saya boleh nampak sedikit sebanyak apa yang boleh membantu cikgu dalam proses ini. Alhamdulillah. Cikgu, kita bukan nak tegur cikgu. Kita bukan nak tegur. Kita sama manusia, kita pun buat silap, ya Allah. Betul cikgu, tapi adalah tugas kita, tanggungjawab kita cikgu. Ya Allah. Nak saling bantu membantu, betul. Dah garu cendana pula. Dah tahu, bertanya pula. Betul cikgu, betul. Jadi 4 soalan saya yang terakhir cikgu. Yang ni antara yang penting juga lah untuk kita reflex diri kita cikgu. Okay, saya dengar cikgu. Okay. What roadblock you expect? Apakah cabaran di pertengahan jalan yang cikgu akan dapat expect akan datang dalam usaha cikgu nak tangani isu ni? Nak tangani isu kesediaan cikgu ni. Apa cikgu? Inisiatif saya tadi nak berjumpa mereka yang cemerlang tu cikgu. Dan halangannya yang saya rasa adalah nombor satu adalah, betul, kekangan masa dorang. Betul. Dorang pun busy. Betul. Nak tengok dorang sedia tak membantu saya. Jadi itulah saya rasa cikgu, saya kena pandai susun atur lah dengan dorang cikgu. Ya tak? Okay cikgu. Okay, macam ni lah. What are 3 action? Apakah 3 tindakan? Bukan 1, bukan 2, 3. Apakah 3 tindakan yang cikgu rasa kalau cikgu buat minggu ni make sense? Apa dia cikgu? Terangkan cikgu Afandi. 3. 3. Okay, nombor 1. Nombor 1, saya kena link up dengan diorang balik. Contact, cari nombor phone diorang balik. Cuba contact diorang one by one. Setuju. Seterusnya saya tanya kesediaan diorang. Setuju. Bila diorang ada masa free. Setuju. Sedia tak bantu saya yang hina, yang lemah ni. Agree. Ketiga, kita buat meeting. Agree. Kita buat meeting. Macam ni ke, Zoom ke, tengok apa yang diorang boleh bantu saya. Cerita pengalaman-pengalaman diorang. Setuju. Kongsi kaedah-kaedah PDPR terbaik. Itulah tiga-tiganya cikgu. Yang saya boleh fikirkan sekarang. Macam mana cikgu? Okey, cikgu dah ada 3 tindakan ni. Okey. Yang cikgu boleh buat minggu ni, bukan minggu depan, bukan bulan depan, bukan semester depan, bukan tahun hadapan cikgu, bukan 2022, 2023 dan ke atas, tapi minggu ni cikgu dalam skala 1 hingga 10. 1 hingga 10. Berapakah komitmen dan motivasi yang cikgu boleh berikan dalam skala 1 sampai 10 cikgu? Berapa komitmen dan motivasi yang cikgu sanggup berikan? Jawab soalan saya cikgu. Berat. Satu dan 10 cikgu, jangan cikgu, cikgu tak tak boleh tau. Cikgu kena tu. Confident dengan jawapan sendiri cikgu. Cikgu tak boleh macam ni. Cikgu
Yakin diri cikgu, yakin. Soalan saya terakhir cikgu, cikgu dengar bagus cikgu. What would it take to make it a 10? Aduh, apakah yang boleh cikgu buat untuk menjadikannya 10 per 10? 10 dikala 10. Apa cikgu? Apa yang cikgu boleh buat? 10 skala 10. Saya perlukan support cikgu. Oh, daripada kawan-kawan, oh, daripada pihak pentadbir. PK1, PK2, PK3, guru besar. Support doang sepenuhnya cikgu yang saya perlukan. Support. Saya tak dapat buat sebenarnya seorang cikgu. Bab motivasi ni, bab hati. Alhamdulillah cikgu. Kalau hati tak dapat, Allah. Itu yang saya fikirkan cikgu. Ini yang kita mahu. 10 per 10. Ini, ha? Ini yang kita mahu. 10 per 10 cikgu. Ini. Ini yang kita mahu. Ini yang kita mahu. 10 per 10. Okey cikgu. Untuk menyimpulkan apa yang kita dapat pada hari ini cikgu. Okey, apa yang kita dapat pada hari ini? Okey. Cikgu, semua yang kita bincangkan tadi adalah refleksi kendiri dengan bantuan mentoring coaching yang ringkas daripada saya atas dasar tanggungjawab sebagai seorang PK. Kita dapat satu benda cikgu, yang semua penyelesaian ni datang daripada cikgu sendiri. Cikgu terangkan satu persatu mengikut kemampuan, mengikut keupayaan cikgu. Saya tak ada paksa, saya tak ada push and everything, dan cikgu sendiri akui. Akui rasa tanggungjawab dan amanah itu cikgu. Itu yang terbaik cikgu. Betul, betul, betul. Itu yang terbaik. Betul, betul. Dan inilah kami sebagai barisan GPK sekolah. Allah. Kami nak membantu. Betul. Bukan nak apa-apa ya Allah, bukan. Betul, betul. Kami nak membantu. Kerana cikgu sekalian, cikgu Afandi, cikgu-cikgu, cikgu Rushdi, cikgu Siti, semua ni bawah silian saya cikgu. Tanggungjawab di bahu saya cikgu. Allah. Jadi saya haraplah cikgu agar sesi kita pada malam ini membantu. Alhamdulillah. Cukup sebanyak. Ya cikgu? Boleh. Jadi saya simpulkan sampai sana saja lah cikgu. Kita punya Zoom meeting pada malam ini. Sebelum kita berpisah cikgu, kita ambil selfie dulu cikgu. Oh, boleh, boleh, boleh. Selfie dulu cikgu ya. Alright. Okay. Satu, dua, tiga. One more time, cikgu. One more time, sekejap. Terbaik. Terbaik, cikgu. Jadi itulah sedikit sebanyak untuk kita pada malam ni. InsyaAllah akan berjumpa lagi, cikgu, ya. Okay. Pada masa lain, cikgu. Hari lain. Dan tugasan-tugasan yang saya beri tu jangan lupakanlah, cikgu. Boleh, insyaAllah. Hantar semua. Iya, cikgu. Jangan malas. Ah, tak malas. Hantar semua. Boleh, boleh, boleh. Saya faham. Saya pun dulu pernah lalui, cikgu. Ya Allah. Cikgu. Demikianlah segala yang baik datang daripada Allah. Segala yang lemah itu atas kekurangan diri saya sendiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jumpa lagi cikgu Fandi. Terima kasih. Masa cikgu. Alright.